Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fails Lifestyle. Terima kasih karena masih setia bersama admin di dalam channel ini. Kepada Anda yang baru, dipersilakan untuk bantu channel ini. Untuk menekan butang like, Anda boleh share video ini. Dan jangan lupa tekan butang subscribe. Satu isu hangat politik yang admin nak ulas hari ini, yaitu peletakan jawatan mengejutkan Tengku Zafrul. Di mana kita juga tahu, Tengku Zafrul adalah Menteri MITI di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan. Namun, baru-baru ini Tengku Zafrul telah membuat satu tindakan melepaskan jawatan kerana berasa perlu jawatan itu diisikan dengan pemimpin yang lebih layak. Nah, saudara-saudara, selepas Tengku Zafrul mengundurkan diri, apa akan berlaku kepada UMNO Selangor? Seperti yang kita tahu, Zafrul meletakkan jawatan sebagai bendahari UMNO Selangor. Akhirnya, satu perkongsian daripada Syabudin Husin ataupun Syabudin.com, UMNO Selangor akan terus hanyut. Tengku Zafrul patut mula berfikir cari kapal lain. Adakah maksud daripada perkongsian Syabudin Husin ini? Tengku Zafrul patut mula berfikir cari kapal lain adalah untuk memasuki parti lain. Mungkin parti lain di dalam kerajaan rasanya. Tanpa angin, tanpa ribut, Tengku Zafrul, Tengku Abdul Aziz dengan tak semena-mena mengumumkan peletakan jawatannya sebagai bendahari UMNO Selangor. Dalam satu hantaran di Facebook, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri itu berkata, beliau memilih untuk berundur diri kerana melihat perancangan kebangkitan parti itu di Selangor sebagai hambar dan tidak sehaluan dengan tema UMNO di peringkat pusat. Beliau berkata, Selangor adalah negeri yang amat penting untuk mana-mana parti politik bertapak dan strategi ampuh sepatutnya dirangkap. Lebih-lebih lagi selepas keputusan PRN tahun lalu. Saya melihat sendiri bagaimana Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dan kepimpinan nasional tidak henti-henti merangka jalan kebangkitan parti. Namun sejauh mana hebat perencanaan pusat? Menurut artikel ini, apa sudah jadi nih? Bagaimana UMNO Selangor boleh tidak sehaluan dengan UMNO pusat dalam gerak kerjanya, sedangkan UMNO negeri itu diterajui oleh Megat Zulkarnain Omar Din yang merupakan setiausaha politik kepada Zahid Hamidi sendiri. Oleh kerana yang membuat dakwaan itu adalah bendahari UMNO Selangor sendiri, maka sukar untuk sesiapapun menolaknya. Apa yang nyata selepas menerima keputusan buruk pada PRN lalu, di mana UMNO Selangor hanya menang 2 daripada 12 kerusi DUN yang ditandinginya perletakan jawatan Tengku Zafrul ini, tentunya merupakan satu lagi tamparan hebat buat parti itu ataupun mungkin rasanya tamparan hebat untuk Zahid Hamidi. Maknanya, harapan UMNO untuk bangkit semula di Selangor sejak hilang kuasa pada 2008 lalu semakin jauh daripada gapaian. Tak secara langsung kelemahan dan kehambaran UMNO Selangor yang didedahkan Tengku Zafrul sehingga beliau sendiri tidak sanggup lagi memegang jawatan utama di peringkat negeri, kelebihan kini mula terbentang buat PN. Keputusan yang diambil Tengku Zafrul bersama dakwaannya itu tentunya akan membuatkan rakyat atau pengundi Selangor semakin tidak yakin kepada UMNO. Dengan PN berjaya memenangi 22 daripada 56 kerusi di DUN Selangor, jauh meninggalkan UMNO yang hanya menang 2 kerusi sahaja. Harapan mahu melihat UMNO kembali gah di negeri itu barangkali tinggal impian saja. UMNO Selangor akan terus dihanyutkan oleh PN untuk beberapa PRU atau PRN akan datang dan kepada Tengku Zafrul. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, baru-baru ini peletakan jawatan yang mengejutkan berlaku di dalam UMNO Barisan Nasional. Seperti yang kita tahu, Tengku Zafrul, Menteri MITI, telah meletakkan jawatan sebagai bendahari UMNO Selangor. Namun apa sebenarnya yang berlaku? Adakah kenyataan-kenyataan daripada Tengku Zafrul itu memang adalah satu kenyataan yang benar-benar berlaku di dalam UMNO Selangor? Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, satu berkonsen daripada Malaysia kini, UMNO Selangor tak sehaluan, hambar, Zafrul mungkin dihasut, kata Zaidi. UMNO Selangor tampil menafikan dakwaan dibuat Tengku Zafrul yang mengumumkan peletakan jawatan bendahari UMNO negeri itu.
Ketua Penerangan UMNO Negeri Muhammad Zaidi Zain menegaskan bahwa sangkaan dan tuduhan liar dibuat Zafrul kepada UMNO Selangor adalah tidak benar sama sekali. Saya terkejut dengan pengumuman peletakan jawatan Tengku Zafrul dibuat melalui media sosial. Tengku Zafrul sepatutnya bincang atau tulis surat rasmi dengan pengerusi UMNO Selangor, Megat Zulkarnain Omardin, dulu sebelum luah perasaan tak puas hati. Nah, saudara-saudara, yang menjadi persoalannya, adakah selepas ini Tengku Zafrul akan dipecat daripada BN ataupun UMNO selepas membuat kenyataan kenyataan yang menurut Zaid adalah tuduhan liar ataupun sangkaan dan tuduhan liar dibuat Zafrul kepada UMNO Selangor, di mana beliau berkata adalah tidak benar sama sekali. Ketua Penerangan UMNO Negeri Muhammad Zaidi yang menegaskan bahwa sangkaan dan tuduhan liar dibuat Zafrul adalah tidak benar sama sekali. Adakah selepas ini, akibat rasa tidak puas hati pemimpin UMNO Selangor ini menggesa BN untuk membuat memecat Zafrul daripada UMNO ataupun Barisan Nasional? Nah, itu menjadi persoalannya, saudara-saudara. Beliau juga berkata di sini, Zafrul mungkin dihasut, kata Zaidi. Apa-apa masalah dalam UMNO Selangor boleh selesai melalui meja rundingan dan perbincangan, katanya dalam kenyataan media, sebagai mengulas laporan berhubung dakwaan Zafrul susulan peletakan jawatannya. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri itu antara lain mendakwa perancangan kebangkitan parti itu di Selangor sebagai hambar dan tidak sehaluan dengan tema di UMNO Pusat. Selain itu, Zafrul berkata, UMNO Selangor begitu banyak bergantung kepada sikap dan pendekatan kepimpinan negeri. Bagaimanapun, Zafrul berkata dia akan meneruskan tugas dan peranan sebagai Ketua UMNO Bahagian Kota Raja dan Ahli Majelis Kerja Tertinggi UMNO. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.